cantik baju uh, Haji. Uh. <laughs> Assalamualaikum Datuk Seri. Belum belum salam lagi. Apa khabar? Alhamdulillah. Cukup Datuk. Ya. Nak balik ni. Bawang tak ni. Ni pakai kedu ni. Kedu. Itu mai buat pakai kedu ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Uh, kali ini kita telah Jaya sekali lagi untuk buat program outdoor Komuniti Muslim Malaysia Kata Selatan Atau nama dulu Nusuh Wakra Jadi Alhamdulillah sebab kali ini special sikit lah Ada tetamu daripada Malaysia iaitu Amantan Mufti Wilayah dan Amantan Menteri Agama Dua Datuk Seri Tuan Guru Dr. Lutifri Al-Bakri Moga-moga program ini bermanfaat Sambil kita sok-sonok pergi outdoor, pergi uh, dune bashing sebagainya Dapat juga nama tu uh, mengisi ilmu sedikit insyaAllah. Itu dah dia. Semoga ber, berjaya lah program ni. Terima kasih. Terima kasih. just kita kata sekiranya ringkas eh. lepas tu siapa yang berminat untuk dium bash kita akan ada kalau sempat dan solat jumaat lepas tu lunch lepas tu kita akan habis. Uh, selebihnya tak ada apa. Terima kasih banyak kepada semua yang membantu usaha keras daripada awal dan sampai ke hari ini. Terima kasih banyak. Sidang jemaat yang saya kasihi insya-Allah sebelum kita solat jemaat Baiknya biasa di Malaysia kita tazkirah ringkas 10 minit ke 15 minit Pertamanya Alhamdulillah hari Jumaat adalah penhulu segala hari Dinamakan Jumaat itu Jumaat kerana pada hari itu selesainya penciptaan segala makhluk Allah Selama 6 hari mengikut Keduanya hari Jumaat dinamakan hari Jumaat kerana manusia berhimpun untuk solat. Sebab itu solat Jumaat tak boleh buat seorang-seorang. Ketiga dinamakan hari Jumaat itu Jumaat kerana hari itu terlalu banyak kelebihan dan amalan-amalan fadilah -amalan yang besar. Kerana itu dinamakan hari Jumaat. Dan hari Jumaat ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Orang Nasara tersilap memilih pada hari Ahad Orang Yahudi tersilap memilih pada hari Sabtu Dan orang Islam memilih pada hari Jumaat sebagai hari kebesaran Hari Jumaat ini kalau kita baca sejarah dalam Islam Kita dapati mereka telah melakukan banyak agenda yang sepatutnya boleh kita lakukan Pertama sebelum ke solat Jumaat kita disunatkan mandi. Kerana sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ghuslu yaumil Jumaati wajibun 'ala kulli muhtalim." Mandi pada hari Jumaat itu wajib bagi orang yang akibali nak pergi sembahyang Jumaat. Sayyidina Umar bin Al-Khattab bila tengok Sayyidina Usman tak mandi, dia kurang selesa. Sebab itu, mandi hari Jumaat ini adalah amat baik sunnah muakkad. Kedua pergi sembahyang Jumaat awal. Kerana itu sama dulu Nabi pernah bersabda marraha fisa ula maka annama qarraba badalah wa marraha fisa atil saniyati maka nama qarraba baqarah wa marraha fisa atil adisa sadisati maka nama qarraba syaitan وَمَرَّحَ بِسَعَةٍ رَّبِعَةٍ فَقَعَ النَّمَىٰ قَرَّبَ دَجَجَهُ وَمَرَّحَ بِسَعَةٍ مَخَامِسَةٍ فَقَعَ النَّمَىٰ قَرَّبَ bait. Aukamakal hadis sahih, ruwayat muslim dan lain lagi Siapa yang datang hari ma'af pada saat yang pertama Waktu yang pertama, seolah-olah dia sebenarnya uta Siapa yang datang pada waktu yang kedua, seolah-olah sebelah lembu yang ketiga seolah-olah sebagai kambing Yang keempat mengorbankan seekor ayam Yang kelima sebagai sepikir telur Ramai orang faham apa makna Waktu pertama, waktu kedua, waktu ketiga, waktu keempat Dan disebut waktu kelima Kemudian baru disebut bila iman naik atas memang Sebenarnya bila sebut waktu itu bukan maknanya Kalau masuk waktu pukul 11.30 contohnya kita pergi pukul berapa? Pukul 11 ataupun 11.10 ataupun kita orang yang pertama masuk. Jadi untuk nak dapatkan nombor satu tu kita kena berlomba bila siapa tu siapa dia masuk masjid dulu. Adakah begitu? Jadi ya, tidak. Raha bisatil ula sa'as dua. Ini kalau siapa pun nak pergi ke Madinah dia akan tengok ada jam yang al-ghurubi. Sa yang bukan macam kita waktu macam ini dia tentu dah maksudnya daripada subuh sampai ke waktu zuhur tu dipecah kepada enam waktu mana kalau katakan subuh tu pukul berapa habis pukul 7. contohnya pukul enam tujuh enam sampai tujuh satu tujuh sampai lapan dua lapan sampai sembilan tiga sembilan sepuluh sepuluh sebelah Nabi berkata macam tu Ertinya orang yang datang awal ke masjid Sahab Dhamma tu Lepas subuh pagi dah Orang pun tanya kata macam mana Ada ke orang macam tu Ada tu Ada, ada. Sebuah buku yang kecil ditulis Dalam 50-60 tahun dulu Di Arab Saudi Ada orang yang pergi semayang Jumaat tu pukul 8 pagi 7 pagi Artinya dia duduk dalam tukai tidur Dia akan semayang, dia akan zikir Dia akan semayang Tuhan, dia akan selawat Dia akan, dia akan, akan Sampai macam tu Maknanya bersungguhnya mereka pergi ke masjid Tuan-tuan bayangkan Kalau di masjid Nabi tu Orang semayang Macam Sa' bin Abu Waqas tinggal di Wadi Akid Sebagai contoh Wadi Akid ni dekat dengan Madinah Dekat dengan uh, masjid Islam Madinah di situ kalau nak jalan kaki ataupun naik kenderaan Mau-mau setelah jah ataupun sejam Nak sampai masjid Nabi Tengok laju lah, lah lebih kurang Jalan, jalan, jalan. Jadi pada masa itu Mereka ni belum nak datang awal ke masjid Untuk nak solat berjemaah Solat jemaah Dan ini yang dilakukan oleh salah besar eh. Saya ingat dulu Kalau siapa pernah pergi tahun 80-an, 90-an Contohnya di Tanggana Di Masjid Rusila Awal-awal pergi eh, Dapah pada mengajar tu dalam pukul 9.30 tu uh, Pukul kat pukul 10 tu Sebelah dia dah Bagi kitalah Sebab sekarang ni kadang-kadang masuk pukul 1 di Malaysia Dia boleh counter tu imam lewat sikit tu aku sampah Maksudnya kadang-kadang kita tak kisah 12.45, 12.50 Itu biasa Tapi orang zaman dulu dia pergi awal kalau nak tengok sama sekarang di Masjid di Nabawi dengan Masjidil Haram. Kalau pulang ramadan atau hari haji uh, bulan haji terutamanya waktu puncak 1 2 3 4 5 6 Zulhijjah sebelum daripada wukuf tuan-tuan akan tengok Semayang jumaat kalau kita pergilah masa waktu pukul 12 kita pergi pukul 11 kita semayang mungkin ke 850 Soft tu Jauh Luar mesti jauh Pernah saya semayang terpilih ya Mak benar tu Gitu je Keluar daripada hotel sikit sini Ini tak pelik Tuan-tuan boleh tengok Dan tuan, tuan Biasa pergi ke sana Tapi tengok waktu puncak Bayangkan orang yang pergi pada awal waktu Masa mana dia pergi Pukul berapa saya nak menutup kisah ni Saya terbaca satu kisah bersama kita ni Ada seorang tu Di Arab Saudi Di Madinah Dia ni berasal daripada Afghanistan Tapi duduk situ Benda tak lama dah dia buat satu statement baru ni Dia kata Sudah 40 tahun Aku semayang di Masjid Nabi Di sahabat pertama Allah Sabtama tu tuan-tuan Kita pergi Mekah Buat umrah Buat haji 18 kali Tak ada Paksa pertama Dan bukan agenda pun Tapi nak ceritanya Hebatnya mereka ni Jadi tuan-tuan Peri pentingnya Kita mengundi, Menggunakan hari Jumaat Apa yang patut kita guna Sesibuk mana tuan-tuan sekali pun Hari Jumaat Kena baca suratul kahfi Baca Ini nas yang sahih Patilahnya, ni ada Yasin boleh baca Yang lain boleh baca Tapi surah kafir Sewajarnya kita baca Satu Kedua pada hari Jumaat Kita banyakkan selawat Fatwa daripada Syekh Khena Syekh Muhammad Muhammadul Mukhtar Syekh Mekiti Menyatakan Hari Jumaat ni Baca Quran dengan selawat atas Nabi Mereka tercihkan selawat atas Nabi Lebih lagi surah tu lah Sebab apa? Sebab nas Nabi suruh selawat atasnya pada hari Jumaat banyak-banyak Jadi besarnya selawat atas Nabi SAW Pada hari Jumaat juga Menjadi kelaziman orang zaman dulu di sedekah Sebab itu kalau kampung kita hari Jumaat Tiba-tiba ada pisang Sini kau pisang lagi hebat lah ha, Dia ada pisang di sedekah Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu Sayyidina Uthman Ibn Affan radhiyallahu an setiap hari Jumaat dia akan beli seorang hamba semahal mana pun dia akan merdekakan. Maknanya dia kaya lah memang kaya yang amat tapi sampai tahap tertentunya dia infak yang high infak lah high impact. Itu yang dia Dan pada hari Jumaat juga kalau boleh kita cuba menjadikan hari Jumaat hari yang kita banyak meraih pahala. Seperkara mengikut riwayat yang masyhur hari Jumaat itu Terdapatnya satu waktu doa mustajab Bilakah doa itu jawabnya mengikut riwayat yang masyhur Ialah pada selepas asal Maknanya selepas asal kita semayang Eh sudah semayang satu kita banyakkan doa ada seorang soleh duduk kat sarjah Seorang pakar nama Dr. Anis Pakar bagian hadis Sebagaimana yang disebut oleh Dr. Syihabuddin Azahwi Az Dia kata ada orang tu dia ada masalah banyak Dia nak selesai masalah dia Selepas asa pada hari Jumaat Dia selalu menyebut doa Rabbah doa yang dibaca oleh Ashabul Kahfi Rabbana atina min ladun karahmatan Wahai lana min amrina rasyada Dia ulang Rabbana لا تُنْزِلْ عَلَيْنَا سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ لَنَا مِنْ